Hai. Sekarang kita nak pergi Sheng Siong. Jalan kaki. Yes. Tu, au blok. Belakang ni lah. Yes, depan tu Sheng Siong. Okay lah. About 10 minutes away je kan? Kalau nak tunggu bas, dalam setengah jam kita sampai kan? Kita jalan kaki pun bas kita sampai. Kita dah sampai Sheng Siong. Hello. Hello. This is the local hand. Now where are we at Sheng Siong? Tak dapat. Eh, wait, solid. Pasal ni, Bu. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi daripada longkang tu lah. Longkang besar tu. Tu longkang dia pergi laut ke? It's from me, longkang pasalnya air tiba macam gitu. Ya. Yeah. Apa punya apa punya punya lagi? Oh, iya. Rek, adik mau buka yang. Ayah, adik ikan dah mati. Bukan ikan lah. Habis? Buaya. Noah,